Fun time with me. Bermain panen buah. Petiklah buah-buahan berikut dan masukkan ke keranjang yang sesuai. Pintar. Petiklah buah-buahan berikut dan masukkan ke keranjang yang sesuai. Pintar. Petiklah buah-buahan berikut dan masukkan ke keranjang yang sesuai. Luar biasa. Petiklah buah-buahan berikut dan masukkan ke keranjang yang sesuai. Hebat. Petiklah buah-buahan berikut dan masukkan ke keranjang yang sesuai. Bagus. Petiklah buah-buahan berikut dan masukkan ke keranjang yang sesuai. Bermain truk buah. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Kuning. Hijau. Luar biasa. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Merah. Ungu. Luar biasa. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Ungu. Merah. Bagus. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Merah. Jingga. Luar biasa. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Hijau. Merah. Bagus. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Merah. Jingga. Hijau. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Ungu. Hijau. Merah. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Kuning. Merah. Hijau. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Ungu. Jingga. Luar biasa. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Kuning. Ungu. Hebat. Letakkan keranjang buah ke atas truk pada tempat yang sesuai. Ungu. Hijau. Sampai jumpa lagi.